Okey, di sini kami menyatakan Bersatu Bahagian Kelantan menyokong penuh kepimpinan YAB MB Menteri Besar dan juga esko-esko yang dilantik baru-baru ini. Jadi apa yang diisytiharkan perang tu hanya peribadi YB Abu Bakar Hamzah sahaja. Kangak ni kalau nak ikut kangak ni menyuruhlah jangan ramai agak lawan kan? yang tak bersetujulah dengan tindakan Hamzah tu. Hampir 50 orang. Betul-betul janganlah.